Ivan, customer. Bos, itu orang tak mungkin beli punya lah, bos. Pakai pun macam tu, buang masa lah, bos layan. Ivan, tak kisah dia beli ke tak beli, anda kena sell juga. Ini tanggungjawab anda. Faham ke? Okeylah. Hey Ivan, you edited macam ni ya? Tak payah pergi. Bos saya pergi. Bos, apa kereta nak cari ya? Bos, nama saya Blacklist. Saya tengah nak cari Proton Saga untuk bini saya. Saya nak beli cash. Nak beli cash tak ada masalah. Proton Saga kami ada banyak unit. Jom ikut saya. Bos, kalau untuk mini, ini color paling sesuai, okey. Tahun dia 2016, harga RM23,800 sahaja. Ha, RM23,000 ah. Tapi bajet saya dalam RM12,000 saja, bos. Bos, kalau RM12,000 memang tak cukup nak beli Proton Saga tahun 2016. Ke bos, you boleh tak tukar lain-lain kereta? Tak boleh, bos. Saya nak Proton Saga saja. Kalau tak dapat, tak apalah, bos. Saya balik kumpul duit dulu. Dah cukup duit, saya datang jumpa bos balik. Macam ni boleh, bos. I tunggu you, okey? Ivan, nampak ke tak? Booking! Jangan tengok luaran saja. Jangan pandang rendah orang. Lagi kerja kena ikhlas. Faham ke tidak? Faham.